hari ni kita nak buat nasi ayam yang simple, tak banyak bahan. So kita ada ayam kat sini. Lepas tu ni untuk rebusan kita ada halia 3 sekawan, bawang putih, bawang besar 1 bunjut. Lepas tu ni sama je cuma tak ada 1 bunjut. Lepas tu ada berah, kunyit untuk bagi nasi kuning, madu, sos cili dengan kicap. Ni untuk korap ayam, tak ada madu tak apa, itu pun ok dah. Lepas tu kita ada daun sup bawang. Itu saja. Okey, mula-mula sekali kita nak dapatkan air rebusan ayam. Masukkan air panas, lepas tu kita masukkan ayam, lepas tu masuk semua halia, bawang putih, bawang merah 3 sekawan. Lepas tu masukkan garam dan cukup rasa. Sup bunjut memang tak masuk lagi. Sup bunjut sekali lagi nak buat dia punya sup, baru kita masuk. Lepas tu bolehlah rebus ayam ni macam biasa sampai separuh masak tu pun masak, ikut sukalah. Lepas tu boleh angkat dan tuskan. Okey, next step untuk masak nasi, panaskan butter, lepas tu tumis bahan tumisan kita tu, masukkan juga 1 lai daun pandan untuk tunjuk tadi. Lepas tu tumis sampai dia bau, lepas tu boleh masukkan beras. Masukkan beras. Bolehlah masukkan kunyit, mix suka nasi ayam yang kala kunyit sikit, so masukkan kunyit. Lepas tu masukkan kunyit, boleh masukkan air rebus ayam tadi. Suka macam biasa, macam masak nasi biasa. Lepas tu kacau bagi kunyit tu sebati, so setiap nasi nanti semua jadi kuning. Lepas tu bolehlah tanak nasi untuk biasa. Okey, nasi pun dah siap. Okey, untuk sup kosong tu, bagi rebusan ayam tadi tu, masukkan sup bunjuk, masukkan daun sup bawang. Lepas tu tambah ayam sikit, nak bagi kuah banyak. Lepas tu renih macam biasa sampai mendidih, dah siap lah. Okey, last sekali untuk perapai yang paling senang di alam semesta, mula-mula sekali masukkan kicap, lepas tu masukkan sos cili, lepas tu masukkan madu. Bolehlah gaul. Sebenarnya tak payah madu tak apa. So dengan kicap pun okey dah, serius. Tak payah beri. Lepas dah perap sekejap, bolehlah goreng. Goreng macam biasa sehingga ayam tu masak. Okey, bila dah masak bolehlah angkat dan tuskan ayam untuk nasi ayam kita tu. Lepas tu dah siap dah. Nasi ayam simple.